Shalom saudara-saudari di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Hari ini kita akan berkongsi satu firman Tuhan yang bertajuk, hendaklah kamu didorong oleh hari kepulangannya yang semakin dekat. Dan kepada kamu yang menderita, begitu juga kepada kami, Allah akan memberikan kelegaan pada hari Tuhan Yesus turun dari surga dan menampakkan dirinya dengan malaikat-malaikatnya yang perkasa. 2 Tesalonika 1 ayat 7. Ramai orang tidak menyadari bahwa Yesus akan datang kembali. Kamu boleh tahu dengan cara mereka hidup. Mereka menjalani kehidupan mereka sendiri setiap hari, melakukan apa saja yang mereka sukai. Sama ada mereka sadar atau tidak, Yesus akan datang lagi. Dia sudah mengatakan bahwa Dia akan datang kembali, dan hari itu semakin hampir, lebih dekat daripada yang sebelum ini. Sesungguhnya, saya menanti-nantikan hari itu. Betapa menakjubkan hari itu nanti. Adakah kamu akan bersedia untuk Dia apabila Dia datang kembali? Atau adakah Dia akan datang kembali dan mendapati kamu tidak melakukan apa yang sepatutnya kamu lakukan? Ianya seperti apabila seorang guru memberikan beberapa kerja rumah kepada para pelajarnya dan kemudian datang ke kelas pada hari yang berikutnya untuk meminta kerja-kerja rumah itu. Pelajar yang melakukannya akan gembira melihat guru, manakala pelajar yang tidak melakukannya akan berharap agar guru melupakannya atau tidak datang ke kelas. Alkitab berkata, dan dengan api yang bernyala-nyala, Dia turun untuk menghukum orang yang tidak mahu mengenal Allah dan mentaati Injil Tuhan kita Yesus Kristus. Mereka ini akan menjalani hukuman kebinasaan selama-lamanya, dijauhkan dari hadirat Tuhan dan dari kemuliaan kekuatannya. Apabila Dia datang pada hari itu untuk dimuliakan di antara orang kudusnya dan untuk dikagumi oleh semua orang yang percaya, kerana kesaksian yang kami bawa kepadamu telah kamu percayai. 2 Tesalonika 1 ayat 8 hingga 10. Apabila Yesus datang kembali, Dia akan dikagumi dalam diri kita yang menantikan kedatangannya. Ini bermakna kemuliaannya akan dilihat dalam setiap diri kita. Orang yang mendengar kita apabila kita mengatakan bahwa Yesus ada di dalam kita, kemudiannya akan melihat kemuliaannya di dalam kita dan mengakuinya benar. Tiba-tiba kita akan dimuliakan, masing-masing menjadi cahaya yang bersinar dengan terang, dan mereka akan mengagumi Yesus yang ada di dalam diri kita dan di kalangan kita. Hari itu akan tiba tidak lama lagi. Yesus berkata, demikian hendaklah terangmu bercahaya di hadapan orang, supaya mereka dapat melihat perbuatanmu yang baik dan memuliakan Bapamu di surga. Matius 5 ayat 16. Dia menjadikan kita terang kepada bangsa-bangsa
dan Dia mahu kita menerangi orang lain. Dia mahu kita membawa kehidupan dan sukacita kepada mereka semasa kita menjangkau mereka dengan Injil. Sekarang, lebih daripada yang sebelumnya. Sebelum kita mengakhiri perkongsian kita, marilah kita sama-sama mengakui, aku hidup dengan layak untuk Tuhan, menyenangkan Dia dalam segala hal, sambil aku menantikan kedatangannya yang tidak lama lagi dengan penuh sukacita. Aku membuahkan hasil kebenaran, memberikan makna dalam kehidupan para lelaki dan para perempuan di duniaku. Imanku efektif dan berkesan, membuahkan hasil yang diperlukan untuk kemuliaan Tuhan. Amen. Sebagai ayat renungan kita boleh rujuk pada Ibrani 10 ayat 37, Titus 2 ayat 13 hingga 14, dan 1 Timotius 4 ayat 8. Tuhan memberkati. Kami percaya saudara-saudari semua telah diberkati dengan perkongsian firman dari Rhapsody Reality. Bagi sesiapa yang ingin menjadikan Yesus Kristus sebagai Tuhan dalam kehidupanmu, kamu boleh mengucapkan doa ini bersama dengan saya. Ya Tuhan Allah, aku mempercayai Yesus Kristus, Anak Allah yang hidup dengan sepenuh hatiku. Aku percaya Dia telah mati untukku, dan Allah telah membangkitkan Dia dari kematian. Aku percaya Dia hidup hari ini. Aku mengaku dengan mulutku bahwa Yesus Kristus adalah Tuhan dalam hidupku, mulai dari hari ini. Melalui Dia dan di dalam nama-Nya, aku mempunyai kehidupan yang kekal. Aku telah dilahirkan semula. Terima kasih Allah kerana menyelamatkan jiwaku. Aku sekarang adalah anak Allah. Haleluya. Tanya, sekarang kamu telah menjadi anak Allah. Untuk apa-apa sebarang pertanyaan atau untuk mendapatkan lebih banyak maklumat mengenai bagaimana untuk bertumbuh sebagai seorang Kristian, Anda semua boleh hantar mesej di akaun Facebook kami atau email kami di tni.msia@gmail.com. Sekali lagi, tni.msia@gmail.com. Tuhan berkati Anda semua.